Jadi sebab itu dalam satu hadis Nabi SAW bersabda, atau kama qala Nabi SAW, laisal ghina bi kasratil mal, bukanlah kaya itu dengan banyaknya harta, walakin ghina ghina nafs, tetapi kaya yang sebenar itu adalah kaya jiwa. Yang kaya jiwa, mana jiwa dia kaya, jiwa dia hanya bergantung kepada Allah, tidak mengharapkan kepada manusia. Itu kaya yang sebenar. Kalau miskin jiwa ini, banyak mana harta pun tak akan pernah cukup. Tapi orang yang kaya jiwa, sedikit harta mencukupi, sedikit harta mencukupi. Sebab menahan diri dari meminta-minta. Al-istighfar iaitu daripada perkataan al-ifah ataupun al-afaf, memberi maksud huwa at-tanazzuh amma la yubahu wal kafu anhu, iaitulah membebaskan diri ataupun membersihkan diri daripada perkara yang tidak diharuskan oleh syariat, wal kafu anhu, dan menjaga diri daripadanya. Ini sebagaimana dalam satu doa Nabi SAW. Nabi pernah berdoa kepada Allah, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku memohon kepadamu hidayah, wat tuqa, taqwa, wal afafa, terpeliharanya diri daripada perkara yang dilarang oleh syariat, itu al-afaf, wal ghina, dan juga kaya. Kaya iaitulah tidak bergantung kepada orang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini, doa ini terdapat dalam Sahih Muslim. Doa ini ada dalam Sahih Muslim. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Jadi di antara yang dilarang oleh syariatnya adalah al-mas'alah, iaitulah meminta-minta. Maka sebab itu diberi tajuk di sini babul istighfar, bab menahan diri ataupun menjaga diri daripada perkara yang dilarang oleh syariat. Salah satunya adalah al-mas'alah, iaitulah meminta-minta. Dan selepas ini dia akan sebut kepada kita lah, meminta yang dilarang oleh syarak itu ialah dengan sebab tamak, ketamakan, ingin memiliki harta yang lebih. Adapun meminta dengan sebab keperluan, meminta dengan sebab keperluan itu tidaklah masuk dalam larangan. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna nasan min al-ansari sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atahum thumma sa'aluhu fa'atahum hatta nafida ma 'indahu faqala ma yakunu 'indi min khairin falan adakhirahu ankum wa man yasta'fif ya'rifahu Allah wa man yastaghni yughnihi wa man yatasabbar yusabbirullah wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabri. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu menceritakan bahwasanya orang-orang Ansar meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni sahabat-sahabat Nabi daripada Ansar, ada yang meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam, memberi kepada mereka. Kemudian mereka minta kepada beliau, yakni minta lagi. Setelah diberi, kemudian mereka minta lagi. Lalu
beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi mereka sehingga habislah apa yang ada di sisi beliau. Jadi mereka berulang-ulang minta sehingga dalam matan hadisnya hatta nafida sehingga habis ma indahu apa yang ada pada beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, di tempatku tidak ada harta, aku tidak akan menyimpannya terhadap kamu. Ma yakunu indi min khairin, ma yakunu indi min khairin, tidak ada lagi sebarang khairin, makna malin. Kamu masih minta, tapi tidak ada bersamaku sebarang harta lagi, kata Nabi. Tak ada lagi dah. Ma yakunu indi min khairin falan adkharahu, ma yakunu indi min khairin falan adkhirahu ankum. Di sini terjemah, di tempatku tidak ada harta, aku tidak akan menyimpannya terhadapmu. Maknanya kalau masih ada lagi, aku tak akan simpan, aku akan berikan. Ma yakunu 'indi min khairin falan adkhirahu. Maknanya di sini mungkin terjemahan di sini maksud tuan-tuan sekalian, maka faqala, lalu Nabi bersabda, ma yakunu min 'indi min khairin falan adkhirahu ankum. Jika masih ada lagi sebarang harta bersamaku, falan adkhirahu ankum, nescaya selamanya aku tidak akan menyimpannya dari kamu, mana aku akan beri. Sebab mungkin Nabi tahu mereka miskin, sungguh perlu dibantu, perlu dibeli. Tapi tak ada dah. Nabi kata kalau masih ada lagi, nescaya aku tidak akan menyimpannya, aku akan beri kepada kamu. Wa man yasta'fif yu'ifahu Allah. Barang siapa yang memohon kaya kepada Allah, barang siapa menjaga diri, maka Allah menjaganya. Jadi tuan-tuan parti bahasa Arabnya, wa man yasta'fif, itu kita sebut isti'faf tadi ni. Barang siapa yang menjaga diri daripada melakukan yang dilarang oleh Allah, termasuk meminta-minta, yu'ifahu Allah, nescaya Allah akan menjaganya. Allah akan menjaganya. Wa man yastaghni yughnihillahu. Barang siapa yang memohon kaya kepada Allah, maka Allah akan menjadikan ia kaya. Yastaghni alisin itu ditalab. Sebab itu dalam syarah Syekh Dr. Mustafa Al-Bugha, dia kata yastaghni ay yatlubul ghina min Allah. Barang siapa yang mohon kekayaan daripada Allah, mana dia tak bergantung kepada manusia, dia minta kepada manusia ni pada-pada saja. Dia minta, kalau dia nak minta sungguh-sungguh pun dia hanya minta kepada Allah. Jadi barang siapa yang mohon kekayaan, kecukupan daripada Allah, la minan nas, bukan daripada orang, daripada manusia, yughnihillahu, nescaya Allah akan mencukupkan dia, Allah akan mengkayakan dia. Jadi sebab itu dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisal ghina bi kasratil mal. Bukanlah kaya itu dengan banyaknya harta, walakin ghina nafs, tetapi kaya yang sebenar itu adalah kaya jiwa. Kaya jiwa, mana jiwa dia kaya, jiwa dia hanya bergantung kepada Allah, tidak mengharapkan kepada manusia. Itu kaya yang sebenar. Kalau miskin jiwa ini, banyak mana harta pun tak akan pernah cukup. Tapi orang yang kaya jiwa, sedikit harta mencukupi, Wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Dan barang siapa yang mensabarkan diri, maka Allah akan memberinya kesabaran.
Apa makna yatasabbar? Di sini dia terjemah yatasabbar. Man yatasabbar yusabbirhu Allah. Dia terjemah di sini, barang siapa yang mensabarkan diri, yusabbirhu Allah, Allah akan memberinya kesabaran. Dalam syarah al-Imam Asy-Syuyuti, iaitu At-Tawsyih, Imam Syuyuti ini dia tulis syarah semua kitab hadis yang umdah. Dia ada syarah Bukhari, dia ada syarah Muslim, dia ada syarah Sunan Abi Dawud, boleh syarah, tapi dia syarah ringkas-ringkas. Dia syarah dengan begitu ringkas. Dalam syarah dia, iaitu At-Tawsyih bagi Sahih Al-Bukhari ini, kata Imam As-Suyuti, yatasabbar, wa man yatasabbar ay yu'aliju nafsahu an tarki su'al. Seorang yang menjaga dirinya, mana menjaga diri, melihara dirinya dengan meninggalkan dari meminta. Dia nak minta tapi dia tahan. Yu'aliju nafsahu, mana dia jaga diri, dia maknanya dia didik diri. Yu'aliju nafsahu, mana dia jaga diri, dia didik diri, seboleh-bolehnya jangan minta. Mana dia sabar, dia tahan diri dia, dia menggagahi dirinya daripada meminta kepada orang lain. Yusabbirhu Allah, yuqawwihi, kata Imam Suyuti, Allah akan beri kekuatan kepadanya sehingga dia teguh. Itu makna. Maknanya kalau kita ni asal susah sikit, memang kita nak minta, kita minta terus. Mana kita tak mensabarkan diri daripada, kita tak pujuk diri kita, jadi kita tak teguhkan diri kita. Jadi kita pun, maknanya Allah tidak bagi kekuatan lah. Maknanya kita tidak sabar dan kita tidak cuba untuk meneguhkan diri. Yuqawwihi wa yumakkinuhu min nafsihi hatta tanqadu lahu bihi an su'al. Wa yakhluqu fi qalbihi al-ghina, dan Allah akan menciptakan dalam hatinya perasaan kaya. Dan sampai satu ketika Allah akan masukkan hatinya itu al-ghina, kaya. Maka dia jadilah hati yang kaya, jiwa yang kaya, yang tidak berharap melainkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Tidaklah seseorang dikurniakan pemberian yang lebih baik oleh Allah dan lebih luas daripada kesabaran. Makna tidak ada lah banding dengan harta, banding dengan tanah, banding dengan duit, banding dengan apa saja, tidak ada anugerah Allah yang paling baik, yang paling luas, minas sabri, melebihi daripada sabar. Kita itulah harta. Selepas ini, tuan-tuan muslimin, insya-Allah, mudah-mudahan kita dapat sampailah pada malam ni kisah seorang sahabat yang bernama Hakim bin Hizam. Bagaimana dia menjaga diri daripada minta. Setelah dia mendengar fadilat dan kelebihan menjaga diri dari meminta-minta daripada Rasulullah, selepas itu dia memang tak minta dekat siapa dah. Selepas itu dia susah macam mana pun dia tak minta. Hadis yang berikutnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala walladhi nafsi biyadihi la ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatiba ala dhahrihi khairun lahu min an ya'tiya rajulan fayas'alahu a'tahu aw mana'ahu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi zat yang diriku ada di tangannya, sungguh Rasulullah bersumpah dengan nama Allah untuk menegaskan apa yang Nabi nak tegaskan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Sungguh seseorang mengambil tali lalu membawa kayu bakar di atas punggungnya. Dia ambil tali, kemudian masuk ke dalam hutan, cari kayu api. Kemudian dia bawa kayu api atas punggung, atas belakang. Terjemahan kepada ala zahrihi. Indonesia terjemahan zahrihi ni punggung. Kita ni zahrihi ni belakang lah. Belakang. Dia punggung lawan perut. Punggung lawan perut dipanggil al-zahri, dan juga as-sadri, dada dipanggil. Jadi sebab itu para ulama berbahas sebagai contohlah tuan-tuan sekalian, sebab kerana itu kita bila ada istilah-istilah ini kena rujuk kepada tafsir. Kalau Quran tafsirlah, kalau hadis ini kena rujuk pada syarah hadis. Kerana kadang-kadang istilah ni dia orang kata apa, berbeza dengan kefahaman hadis yang sebenar itu. Jadi bila kita faham tak sama macam mana yang dimaksud oleh Rasulullah, maka pemahaman kita tu jadi tak betul lah. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, ada satu hadis Nabi selepas takbir, Nabi meletakkan tangan di atas dada, ala sadr. Tapi tak ada ulama yang memberi fatwa atas dada begini. Hatta ulama-ulama yang meriwayatkan hadis itu sendiri pun mereka tak sebut atas dada. Ulama-ulama mazhab Syafi'i mereka sebut di antara perut dengan dada. Di antara perut dengan dada. Imam Abu Hanifah pula di bawah pusat. Sebab kita tengok orang Pakistan, dia tiang bawah pusat. Jadi kata ulama, maksud as-sadri itu ialah mendada depan. Maksud dia tu meletak di depan. Depan ni ikutlah bawah pusat pun masih depan. Dan dia panggil, kalau ikut pandangan dalam mazhab Syafi'i, mana sebahagian tangan ini di dada dan sebahagian lagi di perut. Sebahagian ni tangan ni di dada dan sebahagian lagi di perut. Jadi bukan dia dada begitu. Jadi sebab tu asalnya tak ada mazhab, daripada mazhab 4 tu tak ada, di dada tu tak ada. Semuanya di mana dia dan antara dada dengan perut dan juga di bawah. Jadi tuan-tuan sekalian, kata ulama, sadr itu makna depan, yang mana mendada lah, lawan pada belakang. Itu. Jadi kamu cari kayu api, sungguh seseorang mengambil tali lalu membawa, mana masuk ke dalam hutan mencari kayu api, lalu membawa kayu api di atas belakangnya dan menjualnya di pasar. Itu hadis lain sebut begitu. Menjualnya di pasar, dapat duit walaupun sikit, kata Nabi SAW, adalah lebih baik daripada ia datang pada seseorang lalu minta kepadanya, di mana ia datang pada seseorang lalu minta kepadanya, di mana diberi atau ditolak. Jadi sekarang ni tuan-tuan sekalian, antara dua kita kata. Yang pertama, kita pergi minta dekat orang dan permintaan kita diberi. Itu satu. Yang kedua, kita minta dekat orang, permintaan kita ditolak. Dua. Yang ketiga, kita tak minta, kita pergi cari apa-apa boleh jual, dapatlah sebuah sikit upah. Kata Nabi SAW, mana yang ketiga tu lagi baik walau daripada yang pertama. Maknanya kita pergi minta tu orang bagi. Katalah orang bagi RM10, orang bagi RM50. Kita pergi cari kayu api, kita pergi jual, dapatlah untung RM10. Tetap hak RM10 tu lagi baik daripada RM50 tu. Tetap, walaupun kamu diberi, kamu minta, dia bagi, orang bagi. Ataupun tuan-tuan sekalian pergi jual kayu api tak laku, Nabi kata tetap lagi baik, lebih baik.
Kerana insya-Allah adalah rezeki Allah Taala kan bagi dengan kamu berdikari itu. Mana lebih baik ala kulli hal, lebih baik daripada minta. Kerana pendapatan yang terhasil daripada berusaha sendiri itu lebih baik daripada pendapatan yang terhasil dengan meminta kepada orang lain. Ani Zubair bin Al-Awwam, Ani Zubair bin Al-Awwam radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la ya'khudha ahadukum hablahu fayati bihuzmatil hatabi ala zahrihi fayabi'uha fayakufu Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yas'ala an-nasa a'tauhu aw mana'uhu. Dari Zubair bin Awam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, apabila kamu menyiapkan seutas tali lalu pergi mencari kayu bakar, kayu api. Mana kamu siapkan kayu tali, kemudian masuk dalam hutan, cari kayu api, kemudian dibawanya seikat kayu di punggungnya, di belakang, dan dia menanggung kayu api yang diikat itu, ditanggung di atas belakang, lalu dijualnya, dan Allah memberi kecukupan bagi keinginannya. Mana dengan hasil jualan itu Allah mencukupkan dia, itulah yang lebih baik baginya daripada ia meminta-minta kepada orang banyak. Jadi tuan-tuan sekalian, dia terjemah ni agak kontra lah. Apabila kamu menyiapkan seutas tali, dia sebut kamu di awal, tapi di tengah-tengah tu dia terjemah pula, kemudian di bawahnya seikat kayu, mana nya pula. Tapi kalau tengok adalah hadis tu, dia tak ada kamu, maknanya seseorang. Dia kena ubahlah. Apabila seseorang dari kamu, maksud dia. Dalam bahasa Arabnya, la an ya'khudha ahadukum, mungkin terjatuh tu seseorang. Apabila seseorang daripada kamu menyiapkan seutas tali, lalu dia pergi mencari kayu bakar, kayu api, kemudian dibawanya seikat kayu di punggungnya, yang di atas belakangnya, lalu dijualnya, dan Allah memberi kecukupan bagi keinginannya dengan hasil jualan itu, itulah yang lebih baik baginya daripada ia minta-minta kepada orang banyak. Ini orang ramai, diberi oleh orang ramai ataupun ditolak oleh orang ramai. Yang tetap berusaha sendiri itu lagi baik, lagi afdal. An Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atani summa sa'altuhu fa'atani, ila akhir hadis. Hadis ni panjang, kita terus pada terjemahan. Kalau ada sangkut baru kita tengok nanti pada matan. Dari Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu, ia berkata, mana ia menceritakan, saya minta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu beliau, yakni baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, memberiku. Dia minta sesuatu kepada Nabi, Nabi bagi. Kemudian saya minta kepada beliau lagi, lalu beliau memberiku. Kemudian saya minta kepada beliau, lalu beliau memberiku. 3 kali minta, Nabi bagi lagi. Kemudian beliau bersabda, kemudian Nabi bersabda, hai Hakim, sesungguhnya harta ini hijau dan manis. Terjemahan kepada inna hadzal mal hadiratun hulwatun, sesungguhnya harta ni ibarat pohon hijau yang manis. Maknanya memang bila-bila masa pun kamu tengok, kamu teringin. Memang kamu tengok bila-bila masa pun kamu teringin. Tengok kebun, tengok tanam-tanaman, tengok manisan, tengok benda-benda yang enak. Begitulah harta, kata Nabi pada Hakim bin Hizam. Sesungguhnya harta ini ibarat pohon hijau dan manis. Barang siapa mengambilnya dengan jiwa dermawan, wa man akhadahu bi israfin nafsin, maknanya dia ambil harta tu bukan dengan gelojok. Bi israfin nafsin, kata ulama, ai bi ghairi tam'in, dia ambil itu tanpa jiwa tamak, dia panggil.
Yang dia ambil itu tekak perlu ataupun dia ambil hak dia saja. Dia tidak tamak. Maka ia diberkahi, maka dia akan dapat berkat. Mana cukuplah. Berkat ni benda yang ziyadatul khair. Sikit tapi dia panggil seolah macam banyak. Itu mana berkat. Yang bertambah-tambah kebaikan. Tapi bila tak berkat ni banyak tapi duk rasa sikit situlah. Bila tidak ada keberkatan. Dan barang siapa mengambilnya dengan jiwa yang melekat untuk mengambilnya, mana dengan tamaklah, bi israfin nafsin, wa man akhadahu bi israfin nafsin, mengambilnya dengan bitama'in, dengan tamak. Tadi dengan bisakhawati nafsin, dengan jiwa yang dia panggil jiwa, orang panggil apa, dengan jiwa yang tidak tamak, bisakhawati nafsin. Barang siapa yang mengambilnya dengan jiwa, di sini dia terjemah jiwa yang melekat untuk mengambilnya. Yang maknanya memang dia teringin sungguh harta tu. Dia tengok harta siapa pun, harta tu melekat dalam jiwa dia. Dia tidak ada, orang panggil apa, mana dia sifat gelojoh. Sifat gelojoh tu ada. Dia tengok hak kawan dia teringin, dia tengok hak kawan dia teringin. Sebab itu Nabi SAW dalam satu hadis lain Nabi sebut, izhad fid dunya yuhibbakallah. Bersifat zuhudlah di dunia, ataupun dengan dunia ini Allah akan kasih kepada kamu. Izhad fid dunya, bersedikit. Izhad di mana bersedikitlah dengan dunia ini, dalam dunia ini, semasa di dunia ini bersedikitlah. Jangan tamak, jangan gelojoh, jangan berlebihan. Yuhibbakallah, nescaya kamu akan dikasihi oleh Allah. Izhad fi ma fi aidin nas. Izhad fi ma fi aidin nas, bersifat zuhudlah terhadap apa yang menjadi milik orang lain. Makna jangan kamu ingini hak orang lain. Mana harta orang lain itu jangan teringin. Yuhibbakan nas, nescaya kamu akan dikasihi oleh manusia. Jadi di sini Nabi menyebutkan barang siapa mengambilnya dengan jiwa dermawan, sakhafati nafsin, mana jiwa yang mana dia tidak mengharap orang lain, bahkan kalau boleh dia yang nak bagi. Dia tidak mengharapkan, dia tidak tamak pada orang lain, sebaliknya dia pemurah. Kalau boleh dia yang nak bagi pada orang, bukan dia nak ambil daripada orang lain. Maka akan diberi keberkatan. Burika lahu fihi wa man akhadhahu bi israfin nafsin ay bi tama'in, dengan perasaan tamak, dengan perasaan di sini terjemah dengan jiwa yang melekat, yang maknanya mengingini yang apa yang ada pada orang lain, maka ia tidak akan diberkahi. Dia tidak akan diberkati. Ia seperti orang yang makan yang tidak kenyang. Yang kalladhi ya'kulu wa la yashba'. Ini terjemahan pada tak berkat. Lagi dia makan lagi tak kenyang, lagi dia makan lagi tak kenyang. Tapi bila berkat ni makan sikit cukup. Mana dia rasa dia tak perlu, cukup lah. Takat mana Allah Ta'ala bagi harta dekat dia tu cukup, itu barakah. Tapi tidak berkat ni kata Nabi seperti ya'kulu wa la yashba'. Kalladhi ya'kulu wa la yashba'. Seperti orang yang makan tapi tidak kenyang. Tangan yang di atas adalah lebih baik dari tangan yang di bawah. Sebab bila kita bagi, tangan kita duduk atas. Bila kita menerima daripada orang, tangan kita di bawah. Kata Nabi, tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang di bawah dan tangan yang menerima. Qala hakimun, maka berkata Hakim, saya berkata, bila dengar Nabi sabda begitu sallallahu alaihi wasallam, kata Hakim bin Hizam, saya pun kata dekat Nabi, wahai Rasulullah, demi zat yang mengutuskan engkau dengan hak, dengan benar, saya tidak akan mengambil sedikit pun dari orang lain setelah engkau sampai aku meninggal dunia. Mana dia bersumpah dengan nama Allah. Wallahi, dia kata.
Tengok bahasa. Faqultu, aku berkata, ya Rasulullah, walladhi ba'asaka bil haq, demi Tuhan yang mengutuskan engkau dengan kebenaran, la arza'u ahadan ba'daka syai'an hatta ufariqa dunya. Aku berazam, aku tidak akan mengambil sedikit pun dari orang lain setelah engkau ya Rasulullah sampai aku meninggal dunia. Abu Bakar mengundang hakim untuk diberi. Bila Rasulullah wafat, Sayyidina Abu Bakar pun satu ketika bila dia nak bagi pada fakir miskin, dia pun undanglah. Mungkin ada sedekah sampai, zakat sampai. Di antara yang dia undang ialah Hakim bin Hizam ini. Namun ia menolak untuk menerima pemberian itu. Hakim dia tolak. Dia dah janji dengan Nabi. Dia bersumpah dengan nama Allah di hadapan Nabi bahwasanya dia tak akan ambil. Siapa-siapa nak bagi pun tak mau ambil. Dia akan usaha sendiri, dia akan ikhtiar sendiri. Kemudian Omar memanggilnya untuk diberi. Sayyidina Abu Bakar meninggal, naik Khalifah Omar pula, pun dia orang miskin juga, masuklah senyari orang miskin. Sayyidina Omar pun jemput dia, mailah ambil, nak bagi. Namun ia enggan untuk menerimanya barang sedikit pun. Lalu Omar berkata, sesungguhnya saya mempersaksikan kepada kalian, wahai kaum muslimin, atas hakim, bahawasanya saya menawarkan haknya dari fai ini. Fai ini adalah harta negara. Harta negara. Harta, dia beza dengan harta rampasan perang. Harta al-ghanimah ini harta negara yang diperolehi daripada perang. Yang mana dia panggil, dan adapun al-fai ini ialah harta yang diperolehi tapi bukan melalui peperangan. Ia enggan mengambilnya. Lalu Umar kata, bersaksilah, kata, jangan kamu kata nanti aku ni mengabaikan hakim pula. Lebih kurang begitulah. Aku dah panggil dia tapi dia tak mau. Hakim tidak mengambil sesuatu dari seseorang setelah Rasulullah sehingga ia meninggal dunia. Mana Sayyidina Umar tahulah, kata Hakim bin Hizam ini, dia telah bersumpah di hadapan Nabi dengan nama Allah bahwasanya dia hanya minta kepada Nabi saja dan dia tak akan minta kepada orang lain selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu man a'tahu Allahu syai'an min ghairi mas'alatin wala israfi nafsin. Bab orang yang tidak dikurniakan oleh Allah sesuatu. Bab man a'tahu Allahu syai'an. Bab orang yang dikurniakan oleh Allah sesuatu, bukan tidak. Orang yang dikurniakan Allah sesuatu min ghairi mas'alatin, tanpa dia meminta. Wala israfin nafsin, tanpa dia tamak, dia panggil. Tanpa dia israfin nafsin, tanpa ghairi tami'in, tanpa dia mengingini, dia panggil. Tanpa dia tak nak tapi diberi oleh Allah. Dalam syarah Al-Qastalani, dalam Minhatul Bari, Al-Syekh Al-Alamah Al-Imam Zakaria Al-Ansari, dia kata ghairi musrifin ay ghairi mutatalla'in ilaih, mana tidak, tanpa dia ghairu mutatalla'in ilaihi harisin alaihi, dia tanpa dia mengingini. An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yaqul, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'tini al-ata'a fa aqulu a'tihi man huwa afqaru ilayhi minni fa qala khudhu idza ja'aka min hadzal mal shay'un wa anta ghairu musrifin wa la sa'idin fa khudhu wa ma la fala tutbi'hu nafsaka. Jadi tengok pada hadis ni, tajuk itu man a'tahu Allah syai'an, orang yang diberi Allah sesuatu. Maknanya dia mendapat sesuatu daripada harta yang diperuntukkan oleh Allah.
Contohnya daripada zakat, dia masuk dalam asnaf zakat. Maknanya ambil lah. Boleh ambil, jangan rasa bersalah apa-apa. Walaupun Hakim bin Hizam tadi ni, itu dia panggil ala hasbi, dia panggil, orang kata dia sebagai warak, dia panggil, ataupun zuhud dia berhak. Dari sebab itu dalam hadis ni, mana kalau kita ni memang harta itu harta daripada milik Allah, harta zakat, memang Allah Ta'ala sendiri pun sebut kita ni ada dalam asnaf itu, maka ambil lah. Jangan rasa bersalah, jangan rasa terkilan dan sebagainya. Jadi yang tak boleh itu ialah kita tak berhak, tak masuk dalam senarai itu. Senarai untuk orang yang boleh menerima harta Allah, harta zakat, bagi contohnya fidyah ke. Itu yang tak boleh. Itu yang tidak boleh. Dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan pemberian kepadaku. Sebab apa dia terjemah memberitahukan? Kana Rasulullah yu'tinil ata'a. Memberi, makna Rasulullah ingin memberi kepadaku satu pemberian. Rasulullah ingin memberi kepadaku. Rasulullah memberiku, bukan memberitahukan, ni silap typing lah. Memberiku pemberian. Lalu saya berkata kepada beliau, Sayyidina Umar kata, aku kata kepada Nabi SAW, berikan kepada orang lain yang lebih memerlukannya daripada saya. Ya Rasulullah, saya rasa saya ni masih boleh tahan lagi, boleh cukup lagi, bagilah dekat orang lain. Beliau bersabda, Nabi SAW bersabda, ambillah itu, kata Nabi, ambillah. Dalam bahasa Arabnya, Nabi kata, khudhu, ambillah wahai Umar. Idza ja'aka min hadzal mal syai'un. Lalu Nabi kata dekat dia, apabila ada sesuatu yang datang kepadamu dari harta ini, mana harta Allah, sedangkan kamu tidak melekat untuk mengambilnya, mana kamu tak tengok pun, kamu tak ingin pun ambil, kamu tak tunggu pun, tak mengharap pun, tapi datang kepada kamu, ambillah. Wala sa'ilin, dan tidak mintanya, maka kamu tak minta pun, maka ambillah ia wahai Umar. Ambillah ia. Wa ma la, adapun sesuatu yang tidak seperti itu, mana yang datang kepada kamu ini tidak seperti itu, mana tidak seperti itu lawan pada tadilah. Datang kepada kamu dengan sebab kamu mengingininya, kamu mintanya, kamu pun memang kamu nak sangat-sangat, maka janganlah kamu ikatkan dirimu padanya. Fala tutbi'hu nafsaka, mana jangan ambil. Jangan kamu ambil. Dalam syarah hadis kata dia, fala tutbi'hu nafsaka, okey, ai fi talabihi, maka jangan kamu terikut-ikut nafsu kamu. Itu mana tutbi'hu nafsaka, jangan kamu ikuti keinginan diri kamu. Mana kita teringin, kita sebenarnya tak layak pun, tak layak nak dapat benda tu, tapi kita tengok kita teringin. Kata Nabi, fala tutbi'hu nafsaka, yakni utruku, kata ulama, tinggalkan keinginan di kamu tu. Tapi kalau kita tak harap pun orang mai bagi, walaupun kita kaya, tuan-tuan sekalian, walaupun kita kaya, orang mai bagi daging korban. Sebagaimana kita sedia maklum, daging korban ni sunat bahagi 3. 1/3 untuk orang yang buat korban dan keluarga, 1/3 untuk sedekah, dan 1/3 untuk hadiah. Untuk sedekah itu, sedekah ni adalah pemberian kepada orang yang memerlukan. Hadiah pula ialah pemberian kasih sayang, dia panggil. Sebagai Nabi sebut dalam satu hadis, salinglah beri hadiah, supaya kamu saling berkasih sayang. Tahadu tahabu, salinglah kamu beri hadiah supaya kamu saling berkasih sayang. Jadi kawan kita bagi dekat kita, janganlah kita kata, bagi kat orang lain lah, saya ni daging banyak dah dalam rumah ni. Hati-hatilah kawan tu. Terima, tuan-tuan sekalian, terima. Makanlah, orang bagi kat kita. Orang belanja, kawan kita belanja, walaupun duit poket dalam penuh, dalam poket ni, kawan belanja, makan tu sekalian. Sebab dia panggil, macam Imam Syafi'i rahimahullah diceritakanlah, bila dia bertandang ke rumah
Sayyidina Abdi Umar, anak murid dia Imam Ahmad, dia makan dengan agak banyak. Bila ditanya kepada dia, maka dia kata, aku tahu makanan kamu ni lah makanan yang orang soleh, makanan yang halal, dia panggil. Maknanya orang kata apa? Makan ini seorang bukan seorang alim, orang yang soleh, awliya Allah. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Kita mengambil keberkatan, menikmati makanan orang soleh, kenduri orang soleh dan sebagainya. Bab man sa'ala an-nas takassuran. Bab orang yang meminta orang-orang lain sebab ingin meminta dari orang lain. Meminta dari orang lain takassuran dengan sebab ingin membanyakkan harta. Maknanya dia bukan perlu pun, dia bukan berhajat, tapi dia suka himpun harta. Minta pun. Dia himpun harta dengan cara tu. Takassuran. Bukan kerana keperluan, tapi ingin membanyakkan harta. Jadi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dia berkata, Nabi SAW bersabda, seseorang yang sentiasa meminta-minta pada manusia sehingga besok pada hari kiamat, sepatutnya dia terjemah bukan sehingga, nescaya, ma yazalu rajulu yas'alun nasa hatta ya'tiya yawmal qiyamati laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Berterusanlah atau senantiasalah seseorang itu membiasakan dirinya meminta-minta kepada orang lain hatta ya'tiya yawmal qiyamah. Tuan nak kekal pun boleh, tak ada masalah. Boleh kita faham. Sehinggalah besok pada hari kiamat datang. Maknanya dia bangun daripada kubur. Ya'ti yaumal qiyamah, dia tampil pada hari kiamat. Laisa fi wajhi muz'atu lahmin, dalam keadaan tidak ada di wajahnya sepotong daging pun, tinggal tulang saja. Ya, mana orang yang dia maknanya berterusan dia minta, la yazalu ma yazalu rajulu. Ma yazalu ni dia panggil akhawatu kana lil istimrar, dia panggil. Ma yazalu makna memberi makna mustamir, berterusan. Berterusan seseorang itu meminta-minta kepada orang lain sehinggalah bila dia mati, kemudian bangkit daripada kubur nanti, tampil ke hari kiamat di mahsyar, laisa fi wajhi muz'atu lahmin, tidak ada langsung di wajahnya muz'atu ani qit'atu lahmin, daging muka. Maknanya dia bangkit di mahsyar nanti ada tanda. Ada tanda, semua orang nampak. Ini adalah orang yang di dunia dulu dia menggadaikan maruahnya dan minta pada orang ni, minta pada orang ni, kira semua orang tahu kata dia ni orang yang suka meminta-minta. Maka dia bangkit daripada kubur dalam keadaan tidak ada langsung di mukanya muz'atul lahmin. Sama Nabi sebut orang yang dia berkahwin lebih, ada isteri lebih, tapi dia tidak berlaku adil pada mana isteri dia, maka dia akan bangkit dari kubur dalam keadaan separuh daripada badannya sengit. Itu contoh lagi Nabi sebut. Di sini tak ada lagi muka. Kemudian Nabi menceritakan tentang kiamat. Beliau bersabda, Nabi bersabda, pada hari kiamat matahari itu dekat sehingga keringat itu sampai setengah telinga, mana peluh bercucuran. Matahari berada dekat dengan manusia pada hari kiamat sehingga peluh bercucuran, sehingga peluh sampai di telinga. Ketika dalam keadaan demikian, mana ada sebahagian manusia mana peluh itu sampai di telinga. Ketika mereka dalam keadaan demikian, mereka minta tolong kepada Adam, minta tolong supaya dia percepatkan hisab. Dah tak tahan, dah tak boleh. Kemudian mereka jumpa Nabi Musa, dan akhir sekali mereka jumpa Nabi Muhammad SAW, dan Nabi Muhammad lah
yang sujud di hadapan Allah dan juga mohon kepada Allah agar dipercepatkan hisab dan Allah menerima syafaat Nabi pada ketika itu, dan itulah disebut dengan syafa'atul uzma, syafaat yang teragung, yang mana syafaat itu merangkumi semua manusia. Ini Allah mempercepatkan hisab dengan permohonan, dengan syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.